Baik, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Tuan-tuan, puan-puan, hari ini, okey, memandangkan baru itu hari buat vios TRD Sportivo tahun 2013. Yang mana tak tengok lagi video tu, boleh klik dekat video saya tu ataupun saya letak je link dekat atas ni anda boleh tengok video review penuh luar dan dalam Vios TRD Sportivo tahun 2013. Jadi hari ini saya bawa kompetitor dia. Tahun 2013 juga City Transformer Agaknya sebab muka depan ni lah Orang panggil dia Transformer kan Dia punya grill depan ni Macam hidung Optimus Prime Saya rasa lah Saya main teka je lah Kalau dia punya code name dia CTTMO Kalau macam city yang latest sekarang kan CTGN2 okay? Yang sebelum tu Macam city yang saya pakai uh, CTGM6 Yang itu CTGM6 tu ada pre-facelift Dengan facelift juga Tapi yang dekat depan saya ni Honda City 1.5 Spec E Facelift Tahun 2013 okay. City ni generation dia running daripada tahun 2009 Lepas tu tahun 2012 dia ada facelift And then dia bersambung sampai 2014 Pertengahan 2014 Yang GM6 dah dilancarkan Yang ni eh GM6 ha, Yang itu Okay So berapa tahun tu? 2009, 10, 11, 12, 13, 14 Ada dalam 6 tahun dalam 6 tahun Haa Okay Yang ni orang kata City yang Agak Boleh kata ram, Tak ramai juga Guna saya, saya jarang nampak Atas jalan lah ha, Tak ramai orang Pakai lama city ni Haa Saya nampak Bilangan yang pakai city TMO ni Ataupun city transformer ni Bilangan dia Rata-rata lah Saya tak ada lah Kira exact number Saya rasa lebih kurang banyak Macam city yang Generasi sebelum dia tu Haa Saya tak ingat nama dia apa kalau City yang sebelum dia tu Yang lampu belakang ada bulat tu Okay so macam biasa kita start dekat bahagian luar dulu tuan-tuan Sebelum tu harga saya bagi tahu dulu Ah, harga harga. Saya tak nak buang masa Dah Okey. Ada yang nak tengok video setakat 5 minit pertama je kan. Okey, tak apa. Harga jualan adalah RM46,000 tambah road tax dan insurans. Tidak termasuk road tax insurans eh. RM46,000 gerbak gerbuk tambah road tax insurans mungkinlah ada tambahan dalam 1800 sekali sekali road tax. Okay So Harga jualan eh RM46,000 Tambah road tax dan insurance Ah ha, Sebelum lepas tu ada juga yang kata Bang bagi tahu lah bulanan dia berapa Deposit dia berapa Okay kalau anda ada 10% deposit Okay RM4,600 ke Ataupun RM5,000 uh, lah Okay Bulanan anda lebih kurang dalam RM740 ke RM780 macam tu Depends pada interest Berapa yang bank ataupun syarikat kredit bagi Okay Lagi sekali Lagi sekali saya ulang suara City 1.5 Spec E Yang ini top spec eh Facelift tahun 2013 Harga jualan RM46,000 Gedebak-gedebu Tambah road tax insurance Mungkinlah dalam RM47,800 Anda letak deposit RM5,000 Bulanan sekitar RM700 uh, RM740 sampai ke RM780 uh, Lepas tu ada yang pelik Eh mahal ya kereta second Baik beli kereta baru Okay Mari saya perjelaskan Kereta tahun 2013 ni Okay kalau anda loan kredit ataupun loan bank bukan semua bukan semua kereta boleh dapat 9 tahun sebenarnya. Ha dia tengok tahun keluaran kereta. Kalau macam sekarang ni eh, tahun 2023 ni sistem kiraan dia maksimum loan tenure untuk sesebuah kereta 15 tahun untuk bank dan 17 tahun untuk kredit. Masuk dia kereta 2013, maksimum loan 15 tahun saja. 2013 tambah 15 2028 Sekarang 2022 Kita dah nak masuk 2023 ni Kita kira untuk 2023 lah Okay so 2028 Tolak 2023 Baki berbaki 5 tahun sahaja Jadi bayaran bulanan anda tu Untuk selama 5 tahun sahaja Bukan 9 tahun Kalau anda beli kereta baru ha, 9 tahun Bulanan mungkin dalam 800 lebih ke 900 lah City yang baru sekarang ha, jadi faham eh Kalau kredit dia automatik Lebih 2 tahun Daripada bank Okay settle saya dah menyelesaikan kekeliruan dah Ada yang tanya bulanan, ada yang tanya harga Maka saya dah jawab dalam 4 minit pertama video ni Sekarang kita move on untuk review kereta penuh Okay, so design depan dia uh, Kalau tanya saya, saya memang tak suka design kereta ni Terus terang saya cakap Sebab depan dia terlampau tirus Belakang dia terlampau tonggik Faham? Depan dia macam terlampau tirus Belakang dia terlampau tonggik Dia macam tak ada balance tau so. Ah ha, Lain lah macam City GM6 tu so, Dia dah buat lawa lagi dah Tapi ada yang ada yang suka design Design ni subjektif tuan-tuan Ada yang suka Ada yang tak suka Ada yang suka macam ni Ada yang tak suka macam tu Ada yang lebih suka macam tu Dia subjektif Ikut cita rasa anda Tapi video ni adalah pendapat peribadi saya Kebanyakannya ada pendapat peribadi Dan ada juga fakta yang saya hamburkan Dalam video ni Design dia Saya memang tak suka tapi saya suka sport rim dia Okey, yang ini spec E, top spec. Dia ada dua variant saja, spec S dan juga spec E. Spec E datang dengan roda alloy, roda alloy eh. Uh, rim alloy 16 inci single tone saja datang dengan 4 disc brake. Ha, uh, sekarang dia top spec kan. Ha, uh, dia sama dengan top spec yang sekarang. Jadi kalau sekarang dia ada RS eh. Ha, uh, itu uh, saya bandingkan dengan GM6 lah. Kalau GM6, spec E spec pertengahan dia tak ada brake disc lagi belakang. Tapi kalau yang spec E untuk City TMO ni Sebab dia top spec Dia dah ada brake disc belakang Rim 16 inci Saya suka design rim dia Terus terang saya cakap Okay Design overall Saya tak berapa suka Cumanya Yang ini dah dilengkapi Dengan body kit modulo Ada fog lamp Right Yang ini Chrome Finishing Okay Fog lamp warna kuning Lampu warna putih Saya tak pasti Itu original Ataupun owner lama dah tukar Saya rasa owner lama dah tukar Nampak macam barang aftermarket Mentol dia tu Okay Uh, lepas tu nampak ni Modulo body kit Okay Ada skirting kat bahagian tepi Dan juga skirting Dekat bahagian belakang Berserta dengan dia punya uh, Lampu brake ketiga Yang dekat luar ni uh, Spoiler dengan lampu Yang sini ada chrome Dan dia punya ni Ini pun salut chrome Okay uh, Jelas eh Belakang ada reverse sensor Macam biasa Uh, lepas tu chrome handle. Bawah ni chrome ke? Dia macam dia macam brush aluminium punya finishing. Dia macam nampak lain sikit. Saya tak pastilah. Okey. Ha, uh, tapi kereta ni ada body kit, okey. Macam mana? Saya rasa ramai lah tak berkenan design kereta ni Terus terang cakap Sebab tu kereta ni banyak dah dijual Dekat kedai second hand Ah uh, Ramai owner dah upgrade Okay so macam mana bahagian luar Dia datang dengan antena biasa lagi Bukan shark fin antena Kalau GM6 dah datang dengan shark fin antena Alright Tanpa membuang masa Jom kita masuk ke dalam Masih lagi menggunakan kunci biasa eh ha, Masih lagi menggunakan kunci biasa Walaupun top spec Okay Yang pertama Bila kita buka pintu Bukaan pintu Bukaan pintu cukup luas tuan-tuan Okay Cukup luas Untuk warga emas Untuk kanak-kanak Cukup luas Tak ada masalah Nah Hampir 90 darjah ha, Nak masuk mudah Nak keluar pun mudah Untuk design door trim Bagi saya typical Japan Tak ada apa yang memberangsangkan sangat Ada satu door bin kat sini Kecil saja letak Ini untuk orang perempuan letak dia punya brooch Letak dia punya jarum Okey. Yang ini kita boleh lipat side mirror Boleh adjust side mirror Central lock Kunci tingkap yang ini auto turun dan naik Yang lain semua secara manual saja. Door bin yang dekat bawah Typical Honda lah okay. Dia agak mudah untuk diakses okay. Tak terlampau sempit sangat Masih lagi boleh mencapai Dan ini saya bawa model ha, okay. Untuk cup holder Dia tak besar sangat Untuk botol besar memang tak muat lah Botol 500ml Nice Just nice Okay. Yang ini dia ada satu speaker dekat sini Dan design ni dia buat rata untuk senang dia integrate Dengan bahagian dashboard di sebelah sini Okey, jom kita masuk dalam kereta ni Right Ya Allah Hari ni kita buat video panjang balik lah Saya tak selesa lah buat video kurang 30 minit ni Saya rasa macam saya tak menjadi diri saya yang sebenar ha, Rasa macam terlampau huru-hara sangat video saya Okey. Saya tak rasa saya menjiwai saya punya video. Ha, jadi, ni hari video panjang kembali. Cukuplah buat sekali. Okey, cukuplah buat sekali. Bateri weak ni. Tak apa lah, kita bagi dia running lama sikit. Okey, sebelum kita melangkah masuk, kita dah settle door trim. Kita tengok seat dia. Tuan-tuan, puan-puan, kalau tanya pendapat peribadi saya selaku pemilik Honda City GM6 facelift, saya lebih suka kualiti fabrik pada City TMO ni ataupun City Transformer ni. Sebab dia punya fabric Dia tak licin okay? Dia kesat ha, Seperti yang saya Tadi saya dah minta ilmu sikit Dengan Encik Google okay? Dan saya jumpa di laman web Poltan.org Fabric ni bukan fabric biasa tuan-tuan Fabric ni adalah water repellent punya fabric Dia bukan water resistant Dia water repellent So kalau anda tertumpah air sikit Anda cepat-cepat lap Dia tak meresap dengan cepat sangat ke dalam cushion. Ah, ha, jadi dia agak mesra kanak-kanak. Dia bukan water repellent eh. Dia bukan water resistant eh. Ah, ha, dia water repellent. Kalau kalau fabrik uh, untuk yang bukan seat kulit untuk city GM 6 dia terlampau licin tau. Dia terlampau licin. Dia punya ni. Dia terlampau licin. Ah, ha, kalau anda tak tengok lagi video CT saya tu, anda boleh tengok dekat saya punya senarai video tu ada. Ha, carilah thumbnail yang gambar city GM 6 tu. So. Anda buka lah video tu Anda nilai sendiri Ataupun mungkin anda pernah masuk ke dalam sebuah Honda City Anda tahulah apa yang saya maksudkan Untuk design seat dia very typical Tak ada apa yang mengujakan sangat Cumanya bila saya duduk dalam ni Saya rasa memang selesa lah Saya rasa selesa Terus terang saya cakap okay? Saya rasa selesa Bila saya corner ke apa ke dia tak, tak Saya tak senang menggelongsu. Kalau si tjm saya tu Fabric dia saya memang betul-betul tak suka dia senang Saya rasa senang menggelongso Yang ini dia memang grip Dia memang grip Okay Dia punya support dekat bahagian kiri dan kanan badan saya ni Just nice Okay Dia tebal Dia gemuk So kita selesa Alright Ah, ha, Dia punya placing Untuk armrest pun Agak nice Yang ini Dia macam leather tau Dia macam leather Ah, ha, tapi dia soft touch plastik je sebenarnya Dia macam leather Nampak tu? Ni tekstur dia ni Dia macam leather Yang lain semua sentuhan keras saja. Semua hard plastik Sini ada aluminium punya finishing Ni chrome okay. Tak ada apa yang memberangsangkan sangat pun Alright Semua hard plastik Cuma sini je Dia macam ada Dia dia seolah-olah benda ni leather tau ha, Jadi kita tertipu sikit lah Jadi bila kita letak tangan kat sini Dia agak selesa lah Tak adalah rasa macam keras sangat Macam ni kan ha, So Nice lah Okey, untuk kedudukan pemandu seperti biasa tuan-tuan puan-puan, kedudukan pemandu dalam sebuah Honda agak spot on. Untuk sebuah kereta mampu milik, kedudukan pemandu dia sangat-sangat membangsangkan. Okey, untuk orang pendek seperti saya berketinggian 160 cm, okey. Sangat-sangat just nice. Okey, di sebelah kiri ni ada footrest, yang ini pedal brake, yang ini accelerator. Okey, dia just nice lah... Just nice... Sekarang saya adjust dulu ke belakang... Supaya mudah... Untuk saya review... Yang apa ada dekat depan mata saya ni... Okay... Steering ni... Saya rasa macam dia size... CVFB dengan CVFD... Dia macam kecil sikit... Kalau CTJ M6... Dia rasa besar... Saya tak tahulah... Mungkin saya rasa... Ataupun... Memang... Size dan dimensi dia lain... Dengan CTJ M6... Ataupun mungkin saya je yang rasa macam tu... Ha, tapi saya suka... Yang City yang ni punya steering Sama dengan Jazz Sama dengan CVFD Dengan CVFB City GM6 tu saya tak suka Dia punya texture Dia punya Saya tak suka Walaupun dalam V-Spec punya Saya tak suka Ni semua personal preference eh ha, Personal preference eh ha, Jangan tibai saya pula eh personal, pre personal preference Siapa yang suka dalam GM6 tak ada masalah Cuma kalau tanya saya Sebab saya ada Honda City GM6 Saya bandingkan Saya lebih prefer yang ini. Nampak dia punya texture dia ni Yang ini original leather Kita tak ada tukar apa lagi Alright Sebab seat dia pun uh, Steering dia pun dalam keadaan yang baik Okay dekat sini ada control button Untuk volume Dan tukar channel Dan ini mode untuk radio Okay nampak tak dekat belakang ni Cap ah, Dia ada pedal shift Minus di sebelah kiri Dan plus di sebelah kanan Uh, buka lampu Dia tak ada auto headlight Tapi dia ada fog lamp Bagi signal kiri kanan Tak ada auto wipe, tak ada auto wiper Wiper biasa sahaja okay, Tapi boleh ditolak sekali bahagian atas Untuk sekali wipe ah, Speedometer Very typical Very classic Font dia ah, uh, Biasalah font Japan eh. ah, uh, Dia suka exaggerate sikit Dia punya font dia ni ah, uh, Tapi okey lah, okay lah Tapi okey tak ada masalah pun Mudah untuk difahami Dekat tengah hari ni Speed kelajuan Lepas tu nampak dekat bawah hari tu Yang ini Instant fuel consumption Maksudnya bila anda tekan kuat ah Dia dekat bawah-bawah ni lah Mungkin 5km per liter ke Kalau anda berjimat ah Mungkin dia dekat sini lah 30km per liter Bergantung kepada cara pemanduan anda Okay Dan kalau anda memandu secara jimat Dia akan tukar lampu hijau dekat sini ha, Kalau tak jimat Dia akan lampu biru Ha, dia takkan keluar lampu merah ke apa Tak ada Antara biru dan juga hijau Dekat sana takut RPM dia Lepas tu dekat sini Ada gear selector P, R, N, D, S S ni Yang anda perlukan Okay Tukar kepada gear S Untuk anda main pedal shift ni ha, Baru dia Sedap sikit lah Okay S ni ada orang kata Untuk shift Ada orang kata untuk sporty Ikut pemahaman anda sendiri Cumanya Okay Selaku Seorang pemilik city Berapa kali aku nak ulang kan eh. Contoh lah eh ha, Ini saya bagi contoh je lah okay? Sepanjang penggunaan S ni okay, Dulu awal-awal bila nak beli Kita acar-acar lah nak ada pedal shift Nak rasa macam kereta racing Bila dah pakai S ni tak payah pun pedal shift ni Tekan je dia akan pergi Sebab RPM tu dia akan gantung tinggi tau Dekat 3 macam tu Dia akan The engine becomes very revvy tau Okay Bila kita tekan dia akan pergi So tak perlu pun pedal shift ni Dia more kepada gimmick saja Tuan-tuan Pedal shift ni Terus terang saya cakap More kepada gimmick saja. Okay So so far macam mana setakat ni Ah ha, Baru rasa normal sikit Okay Tak ada terkejar-kejar buat video Okay tengok dekat sebelah kanan Kereta ni datang dengan VSA Vehicle Stability Control Membantu anda mengawal kenderaan Sekiranya kereta anda tergelincir Ataupun anda cuba mengelak sesuatu objek Ataupun seseorang Sewaktu berada atas jalan Kalau nak compare dengan Vios TRD Sportivo tahun 2013... Tak ada ni tuan-tuan Ni benar lah ni tak ada Tapi Honda City Transformer tahun 2013 Ada ha, Tapi yang ini untuk spek E sahaja eh. Spek S tak ada Okay lepas tu dekat sini boleh letak kad Boleh letak apa benda yang anda nak letak Terpulang Aircon van Lepas tu sini ada tweeter Speaker Aircon van di sebelah tengah Hazard light Radio Penggunaan radio ni cukup mudah Cukup simple cukup praktikal dan saya suka knob yang macam ni untuk adjust anda punya aircon sebab aircon ni benda yang sangat-sangat sensitif ok kita ni cepat kepanasan dalam kereta jadi kalau kita nak adjust sesuatu yang untuk menyejukkan kereta susah nak adjust memang kita akan jadi kepanasan otak lah ok yang ini untuk panaskan cermin belakang yang ini untuk on off aircon yang ini volume pun semua tak boleh nak buka radio takut nanti kena tendang sebab copyright yang ini kita boleh tukar Circulation dalam ataupun Daripada luar Ok, dekat sini Honda mula menunjukkan kepakaran mereka Dalam memberi practicality terbaik ha, Sini ada compartment Cak ha, okay. ni anda boleh cucuk AUX Kabel dekat sini Dan sini ada satu port USB Port USB ni untuk anda connect dengan radio saja. Kalau anda nak charge phone Dia memang slow nak mampus Terus terang cakap Kalau anda nak charge phone Gunalah power socket dia ni 12 volts ni Alright, nah, dekat sini okay. Ni atas ni tak lah So ada dekat sini, ada kompakmen kecil Boleh juga nak simpan barang-barang kecil ke apa Simpan dalam ni Dan dekat sini dia ada cup holder Mana model kita tadi Nah, okay Tapi, tapi ha, Dia punya placement dia, okay Macam, macam terganggu sikit lah Tapi tak apalah, okey lah. Okay lah Placement dia agak terganggu sikit dengan gear ni Tapi tak apalah, okey lah ha, Mungkin saya yang mengada-ngada kot Ha, tapi ok je lah Dia punya gear selector Very ergonomik Mudah nak guna Dia punya bentuk dia ni Sangat mudah untuk kita pegang Senang nak grip Tak ada awkward position okay. Kita letak tangan kita secara semula jadi Dan klik Dan tarik Tukar gear sahaja Okay, dekat bawah ni Macam CTG M6 juga Ada sebuah kompakmen kecil Aku tak tahulah Korang nak letak apa kat sini Letaklah kad ke apa ke Ataupun orang perempuan Letak Sini pun boleh letak brush Orang perempuan Ah ha, letak jarum. Sini lagi senang sikit. Kalau letak dalam ni macam pedal orang lah pula. Ha, kita letak jari saja nak korek-korek. Nah, tercucuk jari. Okey, handbrake. Lepas tu ada armrest di belah tengah. Okey, ni just nice. Nak compare dengan JM6, JM6 besar lagi. Tapi ni just nice lah. Tak boleh adjust eh. Ni fix. Okey, ni ada kemasan fabric atas dia. Selaku menambah sedikit padding untuk kita. Okey, sekarang saya adjust kepada seating uh, driving position okay. saya Okay Sekejap, lupa tengok atas kepala Tak ada lampu eh uh, Ada vanity mirror tapi tak ada vanity light Ah, uh, atas ni ah, uh, Terima kasih Kepada yang me Memberi info kepada saya Dalam video CVFB tu hari Ini adalah sensor Untuk detect orang dalam kereta Ah, uh, Ya ke? Aku pun dah lupa Aku baca apa itu hari Ha, itu lagi saya tanya Terima kasih kepada viewer saya Yang sudi mengajar saya ha, Tapi itulah Channel saya ni untuk kita berkongsi info Ataupun berkongsi pengalaman Nak cerita pasal kereta Sebab tu saya buat video panjang macam ni Supaya ia boleh menjadi Panduan yang lengkap Kepada anda untuk membeli kereta second hand Walaupun beli kereta second hand Kita nak loan 5 tahun 7 tahun 9 tahun Kan kita nak loan panjang tu Betul tak? Ha, jadi bila anda beli sesebuah kereta Anda kena tahulah detail kereta tu Contoh dashboard besar mana ha, Macam ni kan Okey lah ni Typical Japan punya car lah Typical Japanese punya car Very simple Dia tak ada soft closing ke apa Tak ada soft open ke apa Tak ada Dia just tukar Buka Kedebuk gitu ha, Very typical Tapi design dia somehow Dia buat yang Cukup menarik Untuk rakyat marahin Macam kita ni lah ha, City ni pun Kalau nak kira kategori B40 Mahal Okay M40 boleh lah beli Ha, untuk B40 ni agak mahal Walaupun saya Saya bayar bulanan 870 Saya masih masih lagi rasa mahal Tapi itulah Kita nak tunggu gaji berapa Baru nak dapat merasa pakai kereta macam ni ha, Mungkin orang lain pendapat berlainan dengan saya Tapi terpulang kepada poket masing-masing Jadi saya harap sebanyak sedikit sebanyak video saya ni dapat membantu Dan kalau ada sesiapa pengguna Siti Yang alang-alang nak komen dekat bawah Uh, pengalaman penggunaan ke Minyak jimat tak jimat Senang nak bela atau tidak Resale value ok atau tidak Anda tolong komen kat bawah Supaya dapat menjadi Orang kata panduan Ataupun Pedoman Dapat jadi guidance lah Untuk bakal-bakal pembeli City Transformer ni Ok so jap Ok dah adjust Sitting position Ok jom Kita pergi ke belakang Yang ini saya adjust biasa je uh, Ni adjust normal seating biasa saja sebab saya ni pendek 160 cm okey jom <coughs> alright dekat bahagian belakang ni eh aku sukalah dia punya fabric dia ni kalau saya boleh cabut eh seat ni masuk dekat City 6 saya memang saya cabut ah ha, tapi saya tengok City GN2 dia punya seat lagi lawa beb itu kalau masuk Kat City 6 kalau muat eh siapa-siapa ha, tahu ada ke ada orang pernah buat ke Owner City GM6 Ambil kerusi City GN2 City yang latest ni Masuk dekat City GM6 Ada orang pernah buat ke? Kalau ada tolong bagi tahu saya Saya nak cari juga kedai mana yang boleh buat Okay Yang ini datang semua dengan original carpet Ui dia ada pin ke kat sini? Ui dia ada pin habis lah, Nampak ni? Oh. Hmm. Supaya benda ni tak lari Nampak? Ui City GM6 tak ada kot Mana dia orang dapat idea buat benda ni? City GMC 6 dia tak letak Okey tak apalah malam bebel Okey door trim belakang Lebih kurang biasa Sama saja. Ada sekecil Ada kecil door bin kat sini Oh dekat bawah tak ada Sayangnya Dan malangnya Dekat bawah tak ada Ini sangat menggemparkan Untuk sebuah kereta Jepun Kita nampak satu kekurangan dekat situ Dekat belakang tak ada cup holder Okey. Tapi dia gantikan dengan dekat tengah Ni satu-satu je ha, tapi tapi Banyak pula tapi Ha. Alright Okay ini armrest barulah ngam Armrest macam ni Perasan tak siapa tengok City 6 punya video Yang saya punya Armrest dia bila kita turunkan Dia dia terus dia terus atas cushion bawah ni Yang ini dia tergantung atas sikit So dia dia dia, dia nampak lagi Barulah rasa natural sikit kan Kalau City 6 tu dia macam tangan macam gitu Ah ha, dia menyandar turun ke bawah gitu. Yang ini just nice. So dia ada dua cup holder dekat sini. Okay So agak mengecewakan juga sebab ada dua cup holder dekat sini tapi dekat pintu tak ada. Dekat pintu tak ada eh. Ha ah, ini satu kekurangan. Kalau anda nak buat kereta keluarga kena ingat. Oh lupa. Untuk modulo punya package dia ada lampu dekat bahagian tepi tapi satu pintu ni je yang nyala yang lain semua nak kena adjust balik lighting. Jadi kalau ada siapa yang berminat nak beli ha, Ini kena keluar modal sikit lah Anda pergi kedai aksesori Minta dia repairkan balik Nyalakan balik semua lampu Sebab yang ini modulo punya package Alright so dia ada armrest dekat sini Kalau Vios TRD Sportivo Enggak ada ha. Okay Ada satu cup holder dekat sini Yang ini belakang ni storage biasa sahaja Belakang kerusi Just nice Very practical Senang je Selalu benda macam ni 10 tahun pun tahan Tak ada londir-londir macam kereta Continental tu Dia buat design pelik-pelik lah Lepas tu letak jaring lah Letak jaring tu sumpah Design paling tak masuk akal lah Yang saya pernah tengok Kereta mahal-mahal Kau letak jaring kat belakang ni Lepas tu kau letak bagang Lama-lama dia londih jaring tu Tengok orang Jepun punya cara Simple je Benda ni tak londih Melainkan nak dah letak benda segabak macam ni kan Memang londih lah cerita dia Alright Untuk keselesaan Penumpang belakang Tuan-tuan puan-puan yang saya hormati sekalian okay. Ini adalah poin yang penting Sebab bila anda membeli sebuah kereta keluarga anda Eh, dah gelap eh? Dah gelap eh? Okay. Kita bagi terang sikit <laughs> Tuan-tuan, puan-puan sekalian yang saya hormati Kalau Okay, Ini boleh adjust eh Aku selalu terlupa ha, Untuk orang pendek macam saya, benda ni sangat-sangat membantu Supaya benda ni tak terjeruk dekat sebelah leher aku ha, Benda ni sangat membantu Okay, kita sambung Tuan-tuan, perempuan yang saya hormati sekalian Yang dirahmati Allah Ta'ala Di hari Jumaat yang mula ni Haruslah kita membuat pertimbangan yang baik Untuk sebuah kereta keluarga Ingat tak video saya yang latest Vios TRD Sportivo Ingat tak saya tunjukkan Dia punya, aku buka pintu lah Baru lighting am sikit ha, Ingat tak saya tunjukkan itu hari, hari Paras peha saya ataupun paras lutut saya Vios DRD Sportivo Peha saya ni saya akan kata gantung Siti Vios tu apa? Siting kerusi Vios tu sampai takat ni je Jadi peha saya ni tergantung Tapi Siti ni Ngam-ngam bawah kepala lutut saya Ni kepala saya Eh ni kepala saya pula Ni kepala lutut saya Nampak seat dia dekat sini Tak adalah ngam-ngam Tapi dekat lah Dia tak rasa tergantung Nampak? Dan dia rasa lebih selesa Berbanding dengan Vios TRD Sportivo Yang itu spek paling mahal Dan dia sama sajalah panjang dia punya kerusi tu TRD, spek, uh, TRD Sportivo ke Spek G ke Spek J semua sama Jadi perhal kita tu rasa tergantung Tapi dalam city ni tidak Sangat selesa Dan dia punya position recline dia Oh Selesa A plus untuk Honda Orang kata bab practicality Bab ergonomik Honda terbaik Tapi kalau bab reliability Bulletproof okay? Nak beli barang spare part dekat Ali Klas Gadget Beli Toyota ha, <coughs> Ali Klai Gadget eh Saya rasa lagi 4-5 tahun Ali Klai Gadget pun jual Barang Toyota ni Sebab barang dia walaupun aftermarket pun Nak sama level dengan barang original lah ha, Mungkin sebab kereta dia tak berapa manja sangat ha, Itulah kelebihan Toyota eh Tapi bab ergonomik dan practicality Memang Honda menang lah Space belakang ni rasa lebih luas Cumanya dia punya bonggol tengah ni ha, Tinggi sikit lah eh ha, Bonggol tengah ni tinggi sikit Okay Adalah tinggi macam ni Ada ha, tinggi sikit Macam Vios TRD tu hari dia Hampir rata kan ha, Tapi yang ini saya suka lah Kenapalah City GM6 kau tak buat macam ni eh Pun dah kedekut lah Ni pin ni Bagus tau so. so yang ni dia tak lari Ha, dia tak lari ha, Dia melekat je kat situ Alright kalau Vios TRD Sportivo tu hari Dia tak ada ISOFIX Untuk CT TMO Ada ISOFIX Tuan-tuan perempuan Ibu bapa muda Ataupun yang ada anak kecil Yang selalu bawa anak kecil Carilah kenderaan yang ada Feature macam ni Tapi kalau anda tak perlukan Bolehlah beli Beli apa Vios TRD Sportivo tu Kalau orang bujang sesuai lah Vios TRD Sportivo Nak make up pun senang Kereta ni jenuh juga Engkau nak make up Ha kan Jenuh bet Nak make up kereta ni Memang tak lawa Tanya personal opinion saya memang tak lawa Tapi bab practicality Berbaloi Untuk keluarga Yang ini pilihan yang lebih tepat Jimat minyak pun lebih kurang je Jimat minyak pun lebih kurang Maintenance dia pun saya rasa mungkin lebih kurang Cuma ketahanan Okay uh, Tahan lasak dia tu mungkin Toyota menang lah So yang ini boleh uh, Cucuk isofix masuk Isofix hook dia ada dekat bahagian belakang Ha, uh, dan yang ini juga City TMO ni juga Kalau nak bandingkan dengan Vios TRD Sportivo dia macam lagi berdedikasi sikit Untuk bagi orang duduk dekat bahagian tengah ni Sebab apa? Perasan tak tiada sportivo itu hari Seat belt dia dekat sini je ha, Kan saya cakap itu hari kan Kalau nak simpan kena gulung Simpan selit dalam ni kan Yang ni tidak ha, Ni untuk orang tengah ha, Barulah nampak orang tengah tu Macam dialu-alukan dalam kereta ni Tak adalah rasa dipinggirkan sangat Tak adalah rasa menumpang kereta orang Betul tak? Nah itu baru nice Okay Yang ni adjustable Alamak Adjustable lah Nampak sana boleh adjust Ah. Alright ah, Ini satu lagi benda yang saya tak faham ctgm 6 Kalau kau nak lipat kursi Kena tarik dekat dalam bonet belakang Yang ini senang je Macam tu je Okay Mudah je So kalau yang sebelah sini pun sama Nah Ah, ha, cuma dia punya dia punya apa? Dia punya apa ni? Kalau nak compare dengan GM6, saya rasa lebih rendah. Dia punya slope naik ni. Dia lagi rata sikit. Rendah sikit je lah, tak ada banyak sangat. Ataupun mungkin saya je yang rasa macam tu. Ah, ha, boleh jadi juga. Ah, ha, tetapi, tetapi bukaan dia, okey. Boot belakang ni dia tak boleh buka dekat belakang eh. Tak boleh buka. Dia tak ada two wheel dia. Tak ada. Tak ada dia punya apa? tak ada getah yang boleh buka tu lah. Dia boleh buka pakai kunci je ataupun daripada depan lah. Sekarang kita buka daripada depan. Okay, saya buka bonet depan sekali. Dan ini bonet belakang. Ha, so, dia tak ada eh. Getah yang untuk buka daripada belakang. Tak ada. Okay, kan tadi sambung tadi tetapi. Okay, walaupun itu dia lebih mencondong naik kalau kita lipat seat nak compare dengan CTG M6. Tapi dia punya bukaan sini Lagi besar daripada City GM6 Macam mana saya tahu Lagi sekali Okay Kalau korang bosan dengar Minta maaf Cuma saya ni Cuba nak buat perbandingan saja. Okay Bukaan dia ni lebih besar Nak compare dengan City GM6 Dan saya rasa lebih praktikal Tapi Yang itulah pula Spoil Dia terlampau mencondong ke atas Nampak tak Dia mencondong ke atas Ah, ha, Okay Untuk boot belakang Confirm lah Ini Vios Vios dukung Pure sekali memang tak boleh challenge lah Ini 508 liter Menurut Encik Google Kat bawah ada Tayar spare Ada dia punya equipment apa pun semua Okay Boot memang besar lah Boot City memang conquer lah Dalam segmen kelas B Boot paling besar Belilah City Okay Boot paling besar Belilah City ha, Bawa lah sekampung punya barang Alright So macam mana Ah, ha, Semua saya dah buka dah Last Last sekali tuan-tuan perempuan Fuh Video dah 31 minit Baru rasa normal Kan ini buat video Tak apalah eh Saya ikut naluri hati saya lah eh Saya buat video panjang Tapi puas hati Sekejap eh Kejap-kejap Alright Ini ruangan enjin Enjin on Aircon pun buka Okay. Ini mounting engine Tapi so far kereta ni tak bergegar teruk sangat Mungkin owner dah pernah tukar mounting Ataupun mounting ni memang tahan lama Saya tak pasti Ataupun mungkin kereta ni tak banyak jalan Tapi tengok condition interior dia pun Nampak gaya macam kereta ni memang tak banyak jalan lah. Alright ah. Sekejap nak tutup oh, Tak payah tutup lah Nanti nak tutup Okay So macam mana Sekiranya anda mempunyai komen tuan-tuan Ada yang nak dikongsi Ada yang nak bertanya Tolong drop dekat ruangan komen di bawah Minta maaf lah Saya buat lewat sikit ni hari Weh besar babe Buka pintu dia ni Nampak? Nah So Okay Sekiranya ada soalan Ataupun ada owner City TMO Yang anda nak argue Kata City TMO ni lagi bagus daripada City GM6 Tolong komen dekat bawah Berikan pandangan anda Sebab ramai yang nak tahu Saya pun nak tahu Ha, saya ni berharap anda dapat kongsikan pengalaman Saya pun dapat ilmu sedikit sebanyak ha, Dan saya ucapkan terima kasih Kalau anda sudi berkongsi So macam mana? Vios TRD Sportivo Ataupun City TMO Spec E Design wise Design memang dia kalah ha. Jenuh ha. Macam mana kau nak make up kereta ni Tapi kalau sesiapa yang mementingkan practicality Keselesaan penumpang belakang terutamanya City memang jauh meninggalkan Bios TRD Sportivo Oh saya lupa babe Satu benda special dalam city ni Nah dia ada kompakmen dekat bahagian dalam ni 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 Ada kompakmen Allah Ni Boleh letak payung ke Boleh letak kasut ke kalau muat Nampak tak? Nah ha, sini ni Gede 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 Okay Gede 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 Haa gitu Kalau city GM6 memang tak boleh letak Haa okay tapi kalau city yang sebelum city TMO ni Seat dia boleh lipat Ada ha, macam seat uh, dalam Honda Jazz Seat dia boleh angkat, boleh lipat ha, Itu kalau city yang sebelum ni lah City yang sebelum TMO ni Tapi yang TMO ni Dia bukan seat boleh lipat Tapi dia boleh letak compartment lah Masih lagi bagus daripada city JMC. 6 City JMC 6 bawah ni tak boleh letak apa langsung ha, So macam mana? Nyatakan pendapat anda Tuan-tuan, puan-puan Nak beli city ni ke? Nak beli Toyota Vios TRD Sportivo ha, 34 minit video ni Alhamdulillah terima kasih Sesiapa yang tengok daripada awal sampai habis Terima kasih saya ucapkan kepada subscriber saya Terima kasih saya ucapkan kepada yang selalu like, komen dan share Semoga Allah membalas jasa anda Semoga Tuhan merahmati anda Semoga murah rezeki anda dan dipermudahkan urusan Lagi sekali saya ulang Harga jualan RM46,000 tambah road tax dan insurans gedebak gedebu dalam 47800 macam tu anda letak deposit sebanyak 10% dalam RM5000 bulanan anda 740 ke 780 sebab ada mungkin yang tak lepas loan bank masuk loan kredit loan kedai kita tak ada minta maaf jadi sebarang soalan boleh terus WhatsApp saya nombor saya akan letakkan dekat pin komen Ah, ha, tengok dekat komen bawah tu kan. Tekan dekat komen bawah tu. Ada pin komen. Yang saya letak atas sekali dekat situ ada saya punya detail. Kita jumpa in the next video tuan-tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Bye bye.